Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada laman rasmi FB Menteri Kewangan Malaysia Tengku Zafrul. Lucu bila terima forward WhatsApp message kononnya saya order nasi ganja Ipoh guna helikopter. Mereka guna gambar lama saya makan nasi Wengi pada Disember 2020 tapi crop tarik. Saya sebenarnya dah lama tak makan nasi Wengi tapi dari order guna helikopter baik guna delivery service yang banyak ada macam nasi kandak transporter, nasi kandak runner ETC boleh juga bantu usahawan kecil. Berikut merupakan berkenaan dengan berita palsu. Lunch nasi Wengi Ipoh hari ini, gambar daripada Disember 2020 yang telah disalahguna untuk mengatakan bahwa Tengku Zafrul Menteri Kewangan mengatakan beliau telah memesan nasi Wengi menggunakan pengantaran helikopter.